Tak boleh. Arif, kau bukan sahaja membazir air tau, tapi kau membazir elektrik sebab kau pasang satu tali leher je. Habis tu dah tu je yang busuk. Kau kenalah kumpul baju banyak-banyak dulu. Lepas tu kau basuh sekali, barulah kau dapat jimat elektrik. Lebih-lebih lagi, kalau kau basuh guna air sejuk, bukan air panas, kau boleh jimat lebih banyak tenaga. Arif! Apa pula kau buat ni? Kau lagi. Kan kau cakap hari tu, lagi baik kalau aku kumpul baju banyak-banyak, lepas tu aku basuh. Yelah, tapi janganlah sampai nak tutup mesin basuh pun tak boleh. Laparnya. Nak makan apa, eh? Hello, Alia. Hello. Aku perlukan nasihat kau ni. Ha, apa dia? Aku perlu makan kek pisang ke, nasi lemak ke, telur kicap ke, donat ke, ayam goreng? Kau call aku sebab tu je. Aku dah lama sangat duduk dekat depan peti sejuk ni. Aku tak tahu nak makan apa. Cepatlah. Mal, kau jangan buka peti sejuk tu lama-lama. Basi elektrik tu tak? Ha, nanti peti sejuk tu jadi tak sejuk dah. Bantu langsung. Eww! Lembik! Eh, Mama! Huh? Apa? Jangan pegang suis bila tangan basah. Nanti boleh kena renjatan elektrik. Okey, okey, okey. Weh, korang! Jangan lepak sama-sama. Dia bukan tengah lepak sama-sama sekarang. Maksud aku, tanpa fon dan laptop. Night, Harif. Wah, kau buat katil ni macam katil kau, eh. Ni katil aku tau. Kau buat rumah ni macam rumah kau, eh. Ini rumah. Gantung, Harif. Kenapa? Harif, jangan tinggal aku, Harif. Kenapa? Kenapa tinggal aku? Kau nak charge phone kau ni semalaman ke? Ha? Tak boleh. Kau tahu tak? Tenaga masih digunakan walaupun phone kau ni dah charge penuh. Oh, ya? Yeah. Yalah. So, kau kena charge phone kau ni awal sikit sebelum kau tidur. Lepas tu kalau dah penuh, tutuplah. Oh, so aku tak boleh charge phone lepas tu tidur. Lepas tu biar di charge semalaman lah. Aha. Ya, Mak. Dah lewat malam ni. Tapi kenapa lampu masih terpasang? Oh, Arif nak buat homework sikit ni, Mak. Sikit. Kalau macam tu, apa kata Arif pasang lampu yang lebih kecil seperti lampu meja? Supaya cahaya boleh fokus pada meja belajar je. Boleh jimat tenaga. Tak payah pasang semua lampu siling. Okey, Mak. Rosak. Macam mana cara nak guna lampu yang tahan lama? Ha! Ha! Aku dah tukar mentol biasa ke mentol LED ni. Confirm lampu aku akan tahan lebih lama sepanjang malam. Jimat tenaga pula tu.